Kacang nak lah dah. Dia kacang lagi lah. Ha? Ya. Nanti tengok ni bukan kacau tu, kacau tu. Kacau tu. Bukan kacau kau, tengok pakai kacau lah suka juga. Tengok lah. Ni bukan kau lah. Kacau ni suka juga. Ha, ni kacau lah. Ha, kacau sih. Ha, ha, ha. Gila. Ha, ha, ha. Kacau lah. Ha, ha, ha. Iya. Ha? Hei, jangan tak suruh buka. Tak ada lah. Hei. Tak ada lah. Ha, kau dah kan tak tak. Hmm. Hey. Jinak eh, Pak Deh. Ha, tengok dah. Ha, hei, hei. Ha, hei, hei. Ha, dah kacau dah. Eh, nampak kawan eh. Oh. Pandai yang kacau lah. Kacau lah. Jumpa kawan eh tu. Ya. Kita kawan eh. Kacau ni kan. Ha. Tengok sekali ni bantik lah macam. Hei, ha, hei. Ha. Nyet. Ha. Oh nyet. Ha. Nyet. Ha, dia tu langsung. Nyet. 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 Hei, tengok ni. Ha, ha. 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 Tak mangan naik tahun dah. Dua-dua betul. Ya betul. Ha, ha, eh. Ha, jenis, eh. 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 Sudut. Ini macam mana? Awas tas-tas di bawah beko. Ini lagi naik tak? Ya?